Hai guys, pada 3 Mac 2024, satu kejadian yang tak siapa sangka telah berlaku, iaitu gempa bumi di Taiwan yang berukuran 7.4 Richter scale. Ini adalah gempa bumi yang paling teruk dalam tempoh 25 tahun. Maknanya dalam rekod kena balik kepada 1999, dipanggil Juji Earthquake, 7.6 Richter dan melibatkan kematian sehingga 1,245 nyawa. Jadi sudah tentulah gempa bumi yang baru berlaku ni kita ambil perhatian kerana skillnya, Richter skillnya hampir sama dengan yang berlaku pada tahun 1999. Gempa bumi ini bukan setakat menggegarkan bumi Taiwan, tetapi juga menggegarkan industri semiconductor worldwide secara globalnya. Kenapa pula ya? Macam mana pula ia boleh affect AI? Perkembangan AI kan semua tahu AI sedang pesat dibangunkan. Dia mungkin affect perkembangan AI. Dia mungkin affect cloud computing. Dia mungkin affect cryptocurrency. Macam mana? Macam mana pula ni bayar? Kawan-kawan nak tahu? Kenalah tonton video ni sampai habis ya. Jadi jom kita deep dive ke dalam cerita ini dan fahamkan apa yang berlaku dan apa kesan jangka panjang, apa kesan jangka pendek kepada industri semiconductor dan kepada industri yang dibangunkan berasaskan semiconductor, iaitu entertainment, gaming, cryptocurrency dan lain-lain, AI. So stay tuned guys, ini bukan cerita biasa, ini cerita teknologi yang membuatkan dunia kita berputar. Korang mesti tertanya-tanya kan, kenapa Taiwan? Kenapa Taiwan penting sangat? Apa yang buat pulau ni jadi super penting dalam teknologi? Jawapannya simple je. Taiwan ni lebih spesifik ialah TSMC, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Company yang ditubuhkan pada 1987, baru je lagi, 1987. Tapi ia adalah giant di dalam semiconductor industry. Sebab apa? Sebab 50% semiconductor datang daripada TSMC semata-mata yang berpusat di Taiwan. Di sebuah nama Hsinchu Science Park di Taiwan. Dan bukan itu saja tuan-tuan, ada lagi guys. Ada lagi UMC, syarikat yang buat semiconductor Taiwan ni, UMC, Vanguard International Semiconductor Power Chip Semiconductor Manufacturing. So bila ambil kira kesemua ni, empat-empat ni termasuk UMC tadi, 60% pasaran global semiconductor disapu oleh Taiwan. Bayangkan. Dan nak tahu tak, 15% GDP Taiwan adalah daripada semiconductor dan industri yang terlibatlah, rantaian dia kan, supporting industri dia. 40% ekspor Taiwan adalah semata-mata semiconductor chips. Tapi kita tak tahu kan? Ya, kita tak tahu. Sebab ini B2B, business to business. Yang kita tak tahu Taiwan lah, kita beli barang lah, kita beli mesin ke apa Taiwan kan? Ha, itu yang kita tahu. Kita motor elektrik ke daripada Taiwan kan? Tapi yang semiconductor kita tak tahu. Orang yang kerja kilang semiconductor dia tahu. Dan bukan setakat ini, teknologi semiconductor ini lah yang jadi nadi kepada hampir semua teknologi moden kita hari ini. Daripada telefon bimbit, pusat data yang jaga semua data besar kat internet tu, yang Google punya, yang Microsoft punya, yang Telegram, WhatsApp punya tu, Meta apa semua tu, smart home, IoT, kereta elektrik, solar farm, apa lagi, self-driving cars, drone, peluru berpandu, jet pejuang dan satelit, semuanya kawan-kawan, semuanya bergantung pada chip yang kecil ini yang dihasilkan di Taiwan. Jadi bila Taiwan tergoncang, bukan sekadar tanah mereka tergoncang, tapi sekaligus foundation dunia teknologi juga bergoncang. Itulah sebabnya apa yang berlaku di Taiwan
bukan hanya urusan mereka, tetapi kita kena ambil tahu, kena jadikan ia urusan kita juga. Sebab mana tahu mungkin ada opportunity, peluang untuk Malaysia kat situ. Okey kawan-kawan, kita pergi kepada impact gempa bumi. Untuk makluman, Taiwan ni dia terletak atas satu belt tau, tectonic belt yang dipanggil Eurasian. So setiap beberapa tahun memang dia dah jangka akan berlaku gempa bumi ni. Memang the last one yang berlaku ialah Juji Earthquake 1959, Pak Yang kata tadi, itulah yang paling teruk sebelum ini. Okay, so terkini laporan Reuters mengatakan TSMC dan kilang-kilang lain yang Pak Yang sebut tadi dan lain-lain industri sekelilingnya, supporting industry dia, tangguh dulu production kerana nak dalam kilang tu, mesin-mesin tu kena inspect dulu apa yang terjejas, apa yang okey tak terjejas. Dan kalau terjejas, nak kena repair. Dan kita kena ingat, ini bukannya schedule repair yang kadang ujung tahun dia tutup kan, 3 hari, 5 hari dia bagi budak-budak semua pergi cuti kan. Ini bukan schedule. Ini oleh kerana gempa bumi, sekemungkinan spare part susah nak dapat. Kan, dia kena minta spare part mungkin daripada datang daripada Germany ke, datang daripada Hong Kong ke, daripada China ke, daripada mana-mana lah. Sebab mungkin daripada Taiwan sendiri, tapi masih nak kena buat spare part tu. Ambil masa. Dah buat, nak kena pasang pula. Dah pasang, nak kena run dulu, warm up dulu mesin tu pun semua tu. So it will take a long time kalau ada kerosakan yang buruk. Sebab apa? Sebab kita kata tadi, ini gempa bumi adalah yang paling teruk sejak 25 tahun. Jadi pada hari ini, 5 April, pada hari Pak Ayah buat laporan ni, 2 hari selepas kejadian, terkini ada laporan 1,000 orang yang cedera, injured. Yang meninggal dunia 9 orang, tapi yang injured 1,000 dan mungkin more. Sebab apa? Sebab dia baru tengah buat, tengah cari, tengah hantar search and rescue. Ada yang jumpa dalam gua, ada yang jumpa dalam sana, di sini, sini. Semua. Jadi update yang Pak Ibu buat ini, setakat ini sahaja yang kita dapat. Dan guys, kalau you nak tahu lebih lanjut lagi, kalau di TikTok minta follow Pak Atuk Cyber, kalau di YouTube minta subscribe ya, dan tekan loceng tu supaya bila Pak Ya buat update tentang gempa bumi di Taiwan ini, tentang semiconductor industries global, kawan-kawan akan dapat update-nya. Kita berhenti kat situ dulu sampai kita jumpa lagi di next video. Take care guys.